Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya nak share tentang meter. Dekat sini kita ada dua jenis meter. Yang ni claim meter dan yang ni pula adalah multimeter. Untuk multimeter ni saya dah tunjukkan dalam video-video sebelum ni macam mana cara kita nak gunakan multimeter ni untuk kita baik pulih sistem elektrikal kenderaan. Kalau tuan-tuan belum tengok lagi video tu, boleh tengok link dekat atas ni. Kebiasaannya untuk kerja-kerja berkaitan elektrik, elektronik, solar power ataupun DIY sekalipun, ni memang peralatan yang wajib kita kena ada. Okey, claim meter yang tuan-tuan nampak ni sebenarnya adalah mini claim meter. Ini memang claim meter yang baru saya dapatkan. Sebab sebelum ni claim meter saya memang agak besar, bersaiz besar, jadi saya cuba dapatkan yang kecil, yang ni kita panggil mini claim meter. Kalau tengok saiz dia pun memang nampak kecil berbanding dengan claim meter yang biasa. Dan sambil-sambil saya unboxing ni, saya nak cerita tentang bacaan. Okay? Bacaan apa yang selalu kita ambil, apa yang selalu kita test dengan meter-meter ni. Yang pertama yang selalu saya test adalah voltage. Yang kedua current. Yang ketiga frekuensi. Yang keempat kita akan test continuity, sama ada bersambung ataupun tak. Dan lagi satu, kadang-kadang saya akan ambil bacaan temperature ataupun suhu bilik. Sebab dalam bidang IT ataupun telekomunikasi ni, suhu bilik server memang penting untuk kita monitor. Kita kena pastikan suhu bilik tu memang sesuai dengan server-server yang ada dekat dalam bilik tu. Jadi claim meter yang baru ni pun, walaupun mini claim meter, dia masih lagi ada temperature sensor. Kemudian dekat dalam ni kita ada aksesori standard, kita ada probe, dan yang ni cuma manual dan juga dia punya warranty. So yang ni kita letak tepi dulu. Okey, balik kepada tajuk video kita hari ni. Antara multimeter dengan claim meter ni, yang mana satu kita nak beli? Dan apa yang saya nak share hari ni adalah berdasarkan pengalaman saya yang tak seberapa ni, supaya tuan-tuan tak akan ulangi kesilapan yang sama, kesilapan yang saya buat sebelum ni. Kalau kita ada duit, kita ada bajet lebih, mungkin kita boleh beli kedua-dua sekali. Tapi dalam keadaan ataupun situasi yang mana kita perlu pilih salah satu, mungkin kekangan daripada segi bajet ataupun kita nak minimumkan jumlah peralatan yang kita nak bawa, jadi yang mana satu kita nak pilih. Bagi saya untuk pemilihan ni mestilah berdasarkan kepada keperluan. Apa benda sebenarnya yang kita nak test? Jadi untuk ni saya akan buat pemilihan berdasarkan kriteria ataupun parameter yang saya nak test berdasarkan keperluan saya sendiri. Untuk claim meter ni kita perlukan 2 biji bateri AAA. Jadi saya akan pasangkan bateri, kita test claim meter ni. Kemudian pada masa yang sama saya akan tunjukkan cara macam mana untuk kita ambil bacaan untuk kita test dengan menggunakan claim meter dan juga multimeter ni. Okey, meter kita dah hidup. Okey, testing yang pertama adalah continuity ataupun ketersambungan. Kita nak tentukan sama ada kabel ni bersambung ataupun tak. Sebab kabel ni kadang-kadang kita nampak tengok macam elok, macam cantik, perfect. Tapi kadang-kadang kita tak tahu rupanya dekat dalam ni dah ada putus ataupun dah rosak dekat dalam ni. Dan continuity ni walaupun testing yang paling simple, tapi inilah yang paling banyak kita gunakan. Untuk test continuity ni, kedua-dua meter ni kita boleh guna. Multimeter boleh test, claim meter pun boleh test. Kalau dekat claim meter ni, kita pilih pada mode yang kedua. Kemudian kita select pada continuity. Dalam video yang lepas ada yang tanya yang mana satu simbol untuk continuity. Simbol untuk continuity ni, kalau kita nampak logo ni sama macam logo Wi-Fi kat sini. Lagi satu kita nak pastikan sama ada kita dah masuk ke belum mode continuity ni. Kita boleh sentuh je kedua probe ni, kita akan dengar bunyi beep. Ini maksudnya kita dah berada dalam mode continuity. Best practice sebelum kita test continuity ni, biasanya apa yang saya buat, saya akan sentuh dulu probe ni untuk pastikan kita dah berada dalam mode yang betul. Dah ada bunyi beep, maksudnya ni memang dah ready. First kita test dulu kabel yang positif ni. Caranya senang saja. Probe yang sebelah kanan ni ataupun positif ni kita akan sentuh pada kabel sebelah sini, dan probe yang negatif ni kita akan sambungkan pada sebelah sini. Dan kita dengar bunyi beep. Ni maksudnya kabel ni dalam keadaan baik. Dan untuk continuity ni dia tak ada priority. Kalau kita terbalik pun tak ada masalah. Kita masih lagi boleh test. Dan kita akan dapat keputusan yang sama. Kemudian kabel lagi satu. Kabel ni pun dalam keadaan baik. Testing yang kedua adalah voltage. Tapi untuk voltage ni saya akan tunjukkan bacaan dengan menggunakan kedua-dua meter. Kita akan test gunakan claim meter dan kita test
dengan menggunakan multimeter sebab ada benda penting yang saya nak share dengan tuan-tuan semua. First, kita test dulu dengan menggunakan clamp meter. Untuk clamp meter, mode yang pertama, kemudian kita select kepada voltage DC. Clamp meter kita dapat 13.35. Multimeter kita dapat 13.35. 34 sama aja. Okey. Bacaan yang kita dapat pada clamp meter dengan multimeter ni adalah sama. Tapi harga multimeter ni RM300. Tapi clamp meter ni harga dia dalam 100 lebih. Yang ni memang jenama yang agak terkenal, Fluke, sebab tu harga dia memang mahal. Yang ni UNI-T memang murah, made in China. Tapi kita boleh dapat bacaan yang sama. Jadi buat apa kita nak bazirkan duit nak beli yang mahal, sedangkan yang murah pun boleh bagi bacaan ataupun boleh bagi keputusan yang sama. Tapi kalau tuan-tuan bekerja dengan engineer, terutamanya engineer daripada luar negara, mak saleh ni, diorang memang agak skeptikal dengan meter. Jadi kadang-kadang kita terpaksa beli meter yang berkualiti, yang branded, yang well known, supaya diorang tak akan argue dengan kerja yang kita buat. Tapi kalau setakat untuk DIY ataupun kita buat untuk kita sendiri, tak payah nak beli yang mahal, beli yang ni pun dah cukup. Kemudian apa yang kita nak ukur lagi adalah current. Sebab current ni memang penting untuk kita ukur, terutama dalam sistem kuasa solar. Sebab dalam sistem kuasa solar ni, kebiasaannya sistem yang kita buat tu, voltage dia rendah tapi current tinggi. Sebab tu kita kena ambil perhatian, kita kena ambil berat tentang bacaan current ni. Sebab itulah yang akan menentukan saiz kabel yang perlu kita gunakan. Bila kita nak test current ni, baru kita akan nampak perbezaan yang besar antara multimeter dengan clamp meter. Sebagai contoh, sekarang ni kita ada power inverter. Inverter ni adalah peralatan yang menukarkan voltage bateri 12 volt DC ataupun 24 ataupun 48 kepada voltage AC 230 volt sama dengan current yang ada dalam rumah kita. Inilah peralatannya. Ini namanya power inverter. Jadi sekarang ni apa saya akan buat? Saya akan sambungkan inverter ni pada bateri dengan menggunakan kabel ni. Kemudian kita akan ukur berapa current yang inverter ni akan draw melalui kabel ni. Inverter kita dah sambungkan kepada bateri dan sekarang ni kalau kita onkan switch yang ada pada bahagian output dekat inverter ni, kita akan dapat voltage 230 volt AC sama dengan voltage yang kita dapat dalam rumah kita daripada bekalan TMB. Jadi kita boleh gunakan untuk onkan lampu, kipas angin, peti ais dan hampir ke semua peralatan elektrik yang ada dalam rumah kita. Tapi untuk tutorial lengkap tentang cara-cara nak buat sistem kuasa solar ni, tuan-tuan boleh tengok link video dekat atas ni. Sebab dalam video tu, saya dah cover keseluruhan daripada mula sampai siap sebuah sistem kuasa solar. Dalam video ni, kita cuma nak fokus tentang cara untuk kita nak ukur current yang masuk ke dalam inverter ni. Nak ukur current ni, kita boleh gunakan multimeter. Cuma benda pertama yang kita kena buat, kita kena ubah kedudukan probe ni daripada voltage kepada current. Kemudian tombol ni kita pusingkan kepada current. Untuk sambungan pula, kalau kita nak test voltage, kita akan buat sambungan secara selari. Yang positif ni kepada positif dan negatif kepada negatif. Tapi untuk ukur current ni, kita kena putuskan pada bahagian kabel yang kita nak ukur ni. Kemudian, satu probe kita sambungkan pada sini dan probe lagi satu kita sambungkan pada bahagian ni. Kemudian kita onkan balik peralatan, barulah kita akan dapat bacaan current. Tapi kalau dalam situasi yang mana peralatan tu tak boleh dimatikan, jadi kita akan bermasalah sebab kita tak boleh nak ukur current. Dan lagi satu yang paling penting kita kena ingat, kebanyakan multimeter tak kisah apa brand sekalipun, maksimum current yang boleh diukur hanyalah 10 A saja. Tapi kalau dalam untuk aplikasi sistem kuasa solar, memang tak cukup dengan 10 A sebab biasanya dalam sistem kuasa solar ni, current yang kita nak ukur adalah tinggi. Tapi sebenarnya memang leceh kalau kita nak gunakan multimeter untuk ukur current ni. Dan cara yang paling mudah adalah dengan menggunakan clamp meter. Kita tak payah buat sambungan probe. Cuma yang penting kita setkan pada current, DC current. Kemudian kita cuma clamp saja kabel ni. Itu saja yang kita perlukan. Dan kat sini pun kita boleh tengok bacaan 0.74 sebab inverter ni dalam keadaan standby. Dan yang paling penting kita tak payah nak matikan peralatan, tak payah nak putuskan sambungan. Sebab dalam situasi tertentu, kita tak boleh nak matikan peralatan. Sebagai contoh dalam telekomunikasi, kita tak boleh senang-senang matikan pencawang. Jadi apa yang kita boleh buat untuk kita ukur current ni, memang kita kena gunakan clamp meter ni. Kalau kita nak ukur current yang tinggi, memang kita tak ada pilihan lain selain daripada clamp meter ni. Contoh yang ni walaupun mini clamp meter, kecil saja saiz dia, maksimum current yang boleh ukur adalah 200 ampere. Tapi mungkin kita terhad kepada saiz clamp yang kecil. Sebagai contoh, ini kabel 50 mm.
Ni pun masih lagi boleh kita claim. Saya rasa ni maksimum lah yang kita boleh guna, yang kita boleh test dengan mini clamp meter ni. Dan bagi saya pun maksimum size kabel yang saya gunakan adalah 50mm. Sebab untuk sistem yang saya buat kebanyakannya sistem 48 volt high voltage, so current dia akan rendah sikit. Tapi kalau sistem 12 volt mungkin kita perlukan clamp meter yang lebih besar rating dia, sebab kabel yang kita gunakan memang kabel yang lebih besar. Okey, ada lagi dua parameter ataupun bacaan yang selalu saya ambil, iaitu frekuensi dan juga suhu. Tapi untuk kedua-dua ni kita tak boleh gunakan multimeter ni, sebab multimeter ni kita tak boleh ukur frekuensi dan juga suhu. Jadi kita akan fokuskan kepada clamp meter ni. Untuk suhu sebagai contoh, biasanya saya gunakan untuk ukur suhu bilik ataupun suhu kabin. Sebab bila kita dah setkan suhu kabin tu, kita dah setkan aircon pada 25 darjah Celsius. Jadi kita kena pastikan suhu dalam bilik tu memang 25 darjah Celsius. Jadi masa itulah kita gunakan meter macam ni untuk kita cek suhu dalam bilik tu. Sebagai contoh, sekarang ni kita tengok suhu dalam bilik ni. Bilik ni memang agak panas. Saat ni kita dapat 31 darjah Celsius sebab bilik ni memang tak ada aircon. Yang kedua adalah frekuensi. Sebelum saya ceritakan kenapa kita perlu cek frekuensi ni, saya akan tunjukkan dulu cara untuk kita test frekuensi. Untuk test frekuensi kita perlu sambungkan kepada probe dan meter kita setkan kepada hertz. Kemudian sebagai contoh kita nak test frekuensi ataupun output frekuensi daripada inverter ni. Simple saja, sama macam kita test voltage. So kat sini saya dapat frekuensi 49.8, hampir kepada 50 Hz. Sebab kita dekat Malaysia ni, bekalan elektrik kita adalah 230 volt AC dan frekuensi adalah 50 Hz. Biasanya kalau kita buat kerja-kerja wiring dekat rumah ataupun dekat pejabat, jarang kita jumpa masalah tentang frekuensi ni. Tapi kalau kita buat kerja-kerja berkaitan dengan UPS, generator, kemudian inverter, memang selalu kita akan jumpa masalah frekuensi ni. Sebagai contoh, kalau generator, bila generator tu dah overload, output frekuensi tu biasanya akan jadi lebih rendah. Dan bagi peralatan yang sensitif seperti UPS, memang UPS tu akan keluar error dan dia akan stop charging. Itulah memang masalah yang selalu kita jumpa dekat site. Selain pada tu, output daripada inverter, kadang kalau inverter tu bermasalah, ada komponen yang rosak. Jadi frekuensi yang keluar daripada inverter tu mungkin kurang, mungkin lebih. Okey, nampaknya sampai setakat ni saja yang dapat saya sharekan dalam video kali ni. Kalau tuan-tuan berminat untuk dapatkan meter-meter ni, boleh tengok link dekat bawah, dekat video description. Dekat situ saya letakkan link untuk tuan-tuan beli meter-meter ni. Dan ini sebenarnya adalah siri video yang terbaru berkenaan dengan peralatan ataupun DIY tool. Dan selepas ni saya akan share lagi video-video tentang peralatan-peralatan yang lain. Dan sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.